akan membincangkan tentang satu ayat yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surah An-Naml, merujuk surah yang ke-27 di dalam tertib susunan Al-Quran, yang mana kita akan membahaskan satu ayat tersebut merujuk ayat yang ke-17, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, وَحُشِرَ لِسُلَيْمَانُ جُنُودُهُ مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنْسِ وَالطَّيْرِ فَهُمْ يُوزَعُونَ. Surah An-Nam ayat yang ke-17. Dikumpulkan ataupun dihimpunkan bagi Nabi Allah Sulaiman alaihi salam di kalangan tentera-tenteranya ataupun bala tenteranya daripada kalangan jin, dan ada di antara bala tentera Nabi Allah Sulaiman dari kalangan manusia, dan ada bala tentera Nabi Allah Sulaiman daripada kalangan jenis burung-burung. Fahum yuza'un, dan mereka semua ini disusun, diatur mengikut tertib di dalam kelompok, di dalam golongan dan di dalam barisan masing-masing. Melalui ayat ini memberikan penjelasan dan kefahaman kepada kita bahawa antara nikmat dan keistimewaan yang diberikan ataupun dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Sulaiman alaihi salam ialah dia dapat menundukkan tentera-tenteranya daripada banyak jenis, banyak kalangan. Sebagaimana yang disebutkan di dalam ayat tadi, ada tentera Nabi Allah Sulaiman dari kalangan jin, ada tentera Nabi Allah Sulaiman daripada kalangan manusia, dan ada tentera Nabi Allah Sulaiman daripada kalangan spesies burung-burung. Yang mana digambarkan di dalam tafsir Ibnu Katsir oleh Imam Abul Fida Ibnu Katsir, bahawa dengan segala kebesaran, dengan segala kemegahan, Nabi Allah Sulaiman ini akan diiringi oleh tentera-tenteranya daripada kalangan manusia bila melakukan sesuatu safar ataupun perjalanan. Di belakang tentera daripada kalangan manusia ini ada pula barisan tentera kedua, iaitu yang dinominasi oleh kumpulan ataupun kalangan jin. Dan di sebelah atas merujuk di bahagian udara adanya tentera-tentera daripada kalangan jenis-jenis dan spesies burung. Tentera-tentera di udara inilah yang akan menaungi, yang akan melindungi mereka daripada panas, terik, sinaran cahaya matahari sepanjang perjalanan. Dan kita juga telah menceritakan sebelum ini tentang salah satu spesies burung, iaitu hudhud, yang ditugaskan secara khusus oleh Nabi Allah Sulaiman untuk mencari, menjejak dan mengesan punca ataupun sesuatu sumber air daripada bawah permukaan tanah ataupun bumi. Tetapi kalau kita merujuk di dalam satu kitab tafsir yang lain, iaitu Al-Jami' li Ahkamil Quran yang dikaryakan oleh Imam Al-Qurtubi, apakah penerangan dan penjelasan yang kita boleh dapati di dalam tafsir Imam Qurtubi berkaitan ayat tadi? Diceritakan di sana, sesungguhnya telah berlaku perselisihan, telah berlaku khilaf di kalangan banyak manusia dalam menentukan qadar ataupun jumlah kekuatan yang dimiliki oleh ketenteraan di bawah pimpinan dan pemerintahan Nabi Allah Sulaiman alaihi salam. Tetapi di dalam ayat secara umum hanya diceritakan golongan jin, diceritakan golongan manusia, diceritakan golongan spesies burung. Tetapi yang diperbahaskan ialah berapakah qadar ataupun jumlah kekuatan yang dipunyai dan dimiliki oleh Nabi Allah Sulaiman. Di dalam riwayat yang terdapat di dalam tafsir Imam Al-Qurtubi, dikatakan kem askar ataupun ketenteraan yang dimiliki oleh Nabi Sulaiman luas dan jauhnya adalah 100 farsah. Luas dan jauhnya kem yang dipunyai itu adalah 100 farsah. Dan di dalam nilaian, satu farsah bersamaan dengan 3 batu. Satu farsah nilai dia 3 batu. Tadi kita dah sebut luas dan jauhnya ialah 100 farsah. Dan kalau kita mengambil rumusan angka 100 tadi, dibahagikan
25%, 25% daripadanya adalah tentera daripada kalangan jin. Dan 25% peratus yang kedua adalah tentera daripada kalangan manusia. Dan 25% daripada yang ketiga adalah tentera daripada spesies burung-burung. Manakala 25% yang terakhir dan yang berbaki ialah lil wash, iaitu daripada kalangan haiwan-haiwan ataupun binatang yang melata. Dan ini adalah rumusan tentang 100% ataupun 100%, 100% kekuatan jumlah yang dimiliki oleh Nabi Allah Sulaiman alaihi salam. Bahkan ditambahkan dengan keterangan dan informasi bahawa Nabi Allah Sulaiman alaihi salam juga mempunyai 1000 buah rumah, alfu bait, 1000 buah rumah yang dibuat daripada apa tuan-tuan dan puan-puan, min qawarir, daripada kaca-kaca yang berwarna perak, alal khashab, yang dibina di atas kayu-kayu. Jadi ada penjelasan yang Nabi Allah Sulaiman mempunyai rumah yang berjumlah 1000 buah, yang mana dibuat daripada kaca-kaca yang berwarna perak dan dibina di atas kayu-kayu. Yang mana Nabi Allah Sulaiman mempunyai 300 mangkuhah wa 700 suriyah. Di sisi Nabi Sulaiman ada 300 orang anak dara yang dinikahi, yang dikahwini oleh Nabi Allah Sulaiman, dan ada 700 terdiri daripada hamba-hamba perempuan. 300 plus 700 dan jumlahnya adalah 1000. Ini memaknakan bahawa rumah berjumlah 1000 buah yang dimiliki oleh Nabi Sulaiman itu memaknakan kepada kita bahawa setiap daripada mereka itu mempunyai rumah yang tersendiri, satu rumah untuk setiap seorang. Itulah yang ada di dalam riwayat Al-Jami' li Ahkamil Quran bagi Imam Al-Qurtubi. Walau bagaimanapun, kita membuat pembahasan tentang fahum yuza'un. Fahum yuza'un, kumpulan-kumpulan ini diatur dan disusun dengan tertib mengikut barisan masing-masing. Maksudnya, kelompok jin dengan kelompok mereka, manusia dengan kelompok mereka, burung dengan kelompok mereka dan binatang lain dalam kelompok yang tersendiri. Walau bagaimanapun, di dalam tafsir Imam Ibn Kathir, ada satu penjelasan daripada Mujahid yang mengatakan bahawa Nabi Sulaiman ini melantik setiap daripada golongan tersebut pemimpin atau dengan kata lain komander masing-masing. Dalam kelompok jin ada pemimpin dan komander yang tersendiri. Dalam kelompok manusia ada pemimpin dan komander yang tersendiri. Dan di dalam kelompok haiwan ataupun burung ada komander dan pemimpin mereka tersendiri. Dan mereka ini diletakkan pada kedudukan dan posisi yang telah ditetapkan, tidak boleh melangkahi ataupun melangkaui daripada kedudukan yang telah ditetapkan oleh Nabi Allah Sulaiman pada mereka. Walau bagaimanapun, dalam kita meneliti ayat-ayat Al-Quran di dalam surah-surah yang lain, khususnya berkaitan dengan nikmat-nikmat yang Allah kurniakan kepada Nabi Allah Sulaiman sebagai contoh. Dalam ayat tadi kita dah tengok, itu antara sebahagian nikmat yang Allah kurniakan pada Nabi Sulaiman. Tetapi di dalam ayat lain, Allah juga telah mengurniakan satu nikmat, iaitu menundukkan angin, taskhirir rih. Allah juga telah menundukkan angin bagi Nabi Allah Sulaiman alaihi salam. Kita boleh merujuk dalam satu ayat yang Allah sebutkan dalam surah yang ke-34 di dalam Al-Quran, iaitu merujuk surah Saba. Tuan-tuan boleh lihat ayat yang ke-12. Firman Allah Subhanahu wa taala, wa li Sulaiman ar-riha ghuduha syahrun wa rawahuha syahrun. Dan kami telah tundukkan angin bagi Nabi Allah Sulaiman, yang mana perjalanannya pada waktu pagi bersamaan dengan tempoh perjalanan selama sebulan. Warawahu hasyahrun, dan perjalanannya pada waktu petang menyamai ataupun bersamaan dengan tempoh perjalanan selama sebulan. Jadi apakah yang dimaksudkan di dalam ayat ini?
yang mana antara salah satu kelebihan dan keistimewaan yang Allah bagi pada Nabi Sulaiman dari sudut menundukkan angin, yang digambarkan perjalanan dia pada waktu pagi sama seperti perjalanan biasa selama sebulan. Dan begitu juga perjalanannya pada waktu petang menyamai sama seperti perjalanan biasa pada waktu sebulan. Baik. Bila membahaskan perkara ini, kita akan temui satu pendapat yang dikutip oleh Al-Imam Ibn Kathir daripada Al-Hasan Al-Basri. Yang mana Al-Hasan Al-Basri mengatakan bahawa Nabi Allah Sulaiman ini, dia mempunyai satu hamparan yang kita sebut sebagai hamparan permaidani. Lalu angin akan membawakan Nabi Sulaiman melalui perantaraan hamparan permaidani tadi menuju ke sesuatu tempat ataupun location yang dikehendaki oleh Nabi Allah Sulaiman. Walau bagaimanapun, ada satu perbahasan lain di dalam tafsir At-Tabari. Tuan-tuan boleh rujuk tafsir At-Tabari yang mengatakan bahawa perantaraan ataupun alat ataupun kenderaan yang digunakan oleh Nabi Sulaiman untuk angin tu bawa dia ialah satu alat yang dibuat daripada kayu yang mempunyai 1,000 tiang. Di setiap tiang itu ada tentera-tentera daripada kalangan jin, ada tentera-tentera daripada kalangan manusia, dan di bawah tu pula ada 1,000 tiang yang mana tentera-tentera di bawah adalah daripada kalangan jin, daripada kalangan ifrit dan daripada kalangan syaitan. Walaupun begitu, saya hanya menakalkan apa yang diungkapkan oleh tafsir At-Tabari berkenaan dengan kenderaan dan perantaraan yang membawa Nabi Allah Sulaiman melalui perantaraan angin. Tetapi yang jadi perbezaan dengan Ibn Kathir, sebagaimana pendapat Imam Hasan Al-Basri, dia menaiki hamparan permaidani. Walau bagaimanapun, kita bercerita mengenai konsep jarak dan masa tadi. Dalam riwayat Al-Hasan Al-Basri ini dikatakan Nabi Sulaiman memulakan perjalanan waktu paginya daripada Damsyik, Syam, Syria. Dia memulakan perjalanan dia daripada waktu pagi dan waktu tengah hari dia sampai di Istakhr. Daripada Damsyik sampai di Istakhr. Di manakah lokasi dan kedudukan Istakhr? Istakhr ni dulu berada dalam wilayah Fars, dalam negeri Farsi. Jadi daripada Syam, Syria sampai ke Parsi, yang mungkin Iran sekarang, itulah Istakhr. Dan dia berhenti di situ dan makan tengah hari di Istakhr. Kemudian menyambung perjalanannya pada sebelah petang daripada Istakhr sampai ke Kabul. Dan Kabul kita kenal di hari ini sebagai Afghanistan. Tapi Kabul yang Nabi Sulaiman sampai pada waktu itu, tak tahu negeri apa di situ, negara apa di situ. Jadi sampai pada waktu malam dan makan malam di sana. Jadi di sini kita dapat melihat melalui riwayat tadi, rentang masa perjalanan dan lokasinya. Waktu pagi dari Damsyik sampai Istakhr, makan di Istakhr. Waktu petang dari Istakhr sampai ke Kabul dan makan malam di Kabul. Dan perjalanan ini, inilah yang disebutkan satu tempoh waktu pagi tadi. Kalau biasa perjalanan dahulu yang akan diambil oleh manusia dengan kenderaan biasa daripada Damsyik ke Istakhr memakan masa perjalanan 1 bulan. Manakala begitu jugalah konteks perjalanan di sebelah petang, Istakhr ke Kabul dulu untuk perjalanan orang biasa dengan kenderaan biasa juga mengambil masa 1 bulan. Sebab itulah Imam As-Suddi mengatakan perjalanan satu hari Nabi Sulaiman alaihi salam menyamai perjalanan tempoh 2 bulan bagi manusia biasa dengan cara perjalanan dan berkenderaan secara biasa. Walau bagaimanapun, adakah pendapat-pendapat lain berkenaan dengan perjalanan dan lokasi yang dilalui dan ditempuh oleh Nabi Sulaiman? Ya, sememangnya ada. Kalau kita buka tafsir Imam Al-Qurtubi. Buka tafsir Imam Al-Qurtubi, pandangan pertama beliau membahaskan tentang riwayat yang sama yang dibawa oleh Hasan Al-Basri. Walau bagaimanapun, ada pandangan yang kedua yang dibawa oleh Imam Qurtubi, satu riwayat daripada Sa'id bin Jubair. Yang mana Sa'id bin Jubair meriwayatkan daripada Abdullah ibn Abbas, yang mana Nabi Allah Sulaiman memulakan perjalanan daripada Baitul Maqdis. Daripada Baitul Maqdis, Nabi Sulaiman bertolak ke Istakhr pada waktu pagi, dan daripada Istakhr pada waktu petang, Nabi Sulaiman seolah-olah kembali semula ke Baitul Maqdis dan bermalam di Baitul Maqdis.
Dan ini juga menyamai konsep tadi. Baitul Maqdis ke Istakhar pun lebih kurang sebulan perjalanan. Istakhar balik ke Baitul Maqdis pun lebih kurang sebulan perjalanan. Tu pandangan yang kedua. Walau bagaimanapun, ada satu lagi pandangan daripada Sa'id bin Al-Musayyab. Siapa Sa'id bin Al-Musayyab? Seorang tokoh ulama tabi'in yang terkenal dan besar, dan beliau merupakan menantu kepada sahabat Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Yang jadi perbezaan pandangan Sa'id bin Musayyab dengan pandangan daripada Sa'id bin Jubair tadi ialah hanya perbezaan tempat. Kalau tadi pandangan kedua, dengar betul-betul, yang pandangan Sa'id bin Jubair, Baitul Maqdis ke Istakhar, Istakhar balik ke Baitul Maqdis. Manakala pandangan daripada Sa'id bin Musayyab, daripada Istakhar, pi ke Baitul Maqdis, Baitul Maqdis balik ke Istakhar. Tukar yang tadi saja antara pandangan kedua dengan pandangan yang ketiga. Walau bagaimanapun ada satu kil. Satu kil, dia tak sebutkan lokasi tapi dia hanya menyebutkan tempat makan tengah hari dan tempat makan malam. Kil tersebut mengatakan Nabi Sulaiman makan tengah hari di Rey. Rey ini ialah satu kota kuno yang berada di luar wilayah Tehran. Satu kota kuno, masih lagi dalam negara Parsi. Rey dan makan malam di mana? Di Samarkandi. Samarkand, makan malam di Samarkand. Di mana Samarkand? Seingat saya kalau zaman Rusia dulu, USSR dulu, dia tu mungkin bawah jajahan Rusia lah. Tapi selepas persempadanan semula Rusia tu dah jadi negara-negara Tantani, Samarkand dah termasuk di dalam wilayah Uzbekistan. Samarkand dah masuk dalam wilayah Uzbekistan. Jadi makan malam di mana? Di Samarkand. Dan ada satu lagi pandangan yang kelima yang kita boleh temui di dalam tafsir Ruhul Ma'ani Al-Imam Al-Alusi, iaitu daripada Baitul Maqdis ke Istakhar dan Istakhar ke Biqal'ah Khurasan. Ada satu benteng yang berada di Khurasan. Walau bagaimanapun, bagaimana untuk menentukan? Sebab ada di antara kalangan netizen yang tanya, di antara banyak-banyak pendapat yang menentukan location tadi, mana satu yang betul? Dimash ke Istakhar, Istakhar ke Kabul ke Dimash, apa ni, Baitul Maqdis ke Istakhar, Istakhar Baitul Maqdis, Baitul Maqdis ke Istakhar, tukar yang tadi sampai Bil'ah Khurasan, mana satu betul? Baik, dalam menanggapi hal tersebut, kalaulah kita nak mencari sesungguhnya yang mana yang paling betul, yang mana yang paling tepat, kalaulah perjalanan ini hanya sekali, mungkin berpada untuk kita mengetahui yang mana paling betul, yang mana paling tepat. Kalau sekali saja dalam sejarah kehidupan Nabi Sulaiman, dia ni naik benda tu, berjalan tu, sekali tu dia dalam hidup dia, boleh kita nak tentukan. Cuma andaian yang boleh kita buat, ini bukan tafsir, andaian yang boleh kita buat ialah takut Nabi Sulaiman AS melakukan perjalanan tu banyak kali. Dan bila banyak kali, mungkin juga dalam konteks andaian boleh melibatkan tempat-tempat yang disebutkan di dalam pandangan-pandangan dan pendapat yang dimuatkan oleh imam-imam tafsir al-mufassirin kita. Walau bagaimanapun, itulah sedikit sebanyak perbahasan kita pada tengah hari ini secara ringkas, secara santai berkenaan dengan surah An-Naml ayat ke-17 yang mana rumusannya menceritakan antara nikmat-nikmat, kelebihan dan keistimewaan yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada nabi dan rasulnya yang bernama Sulaiman alaihi salam. Moga-moga kita semua sentiasa dinaungi oleh rahmat dan keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala dan mempermudahkan segala urusan kehidupan harian kita sama ada di dunia, lebih-lebih lagi moga-moga Allah mempermudahkan segala urusan kita semua di akhirat.